Menteri Pertahanan Datuk Seri Mohd Hassan berkata MINDEF akan merealisasikan pembinaan projek kapal tempur pesisir LCS untuk Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM demi mengukuhkan pertahanan dan perairan negara. Laluan Batang Kali Genting Highlands, Seksyen 14 Hulu Selangor yang ditutup sejak 16 Disember lepas ekoran tragedi tanah runtuh akan dibuka semula pada 5 petang Jumaat dengan kawalan pihak berkuasa. Pameran Antarabangsa Maritim dan Aero Angkasa Langkawi 2023-523 yang dijangka berlangsung pada 23 hingga 27 Mei ini akan disertai lebih 600 syarikat pempamer daripada industri pertahanan tempatan dan antarabangsa.